Tahukah anda, pada tahun 1857, Sapporo hanya mempunyai populasi seramai 7 orang. Kini, Sapporo berkembang pesat hingga menjadi bandar kelima terbesar di Jepun. Sekarang Syakiri nak pergi ke lorong ramen terkenal di Sapporo, Ramen Yokocho. Ramen Eli ini wujud sejak tahun 1951, di mana terdapat 17 buah kedai ramen di sepanjang kiri kanan lorong ini. Untuk makan malam, Syakirin diberitahu di sini terdapat hanya satu kedai yang menyediakan ramen yang halal. Konnichiwa. Miso ramen one, kudasai. Kalau anda di Sapporo dan anda nak makan makanan lain selain daripada seafood, anda boleh datang ke Ramen Chanya sebab di sini mereka serve menghidangkan ramen yang halal. Ramen ialah sejenis hidangan mi sup Jepun yang amat popular di Hokkaido. Ada banyak jenis ramen dan ianya berbeza mengikut jenis sup yang dipilih. Antara yang digemari ialah miso ramen. Kesemua kedai di Ramen Alley ini bersaiz kecil dan hanya boleh memuatkan tidak lebih daripada 10 orang pada satu masa. Setiap tempat duduk disusun menghadap dapur yang berkonsep terbuka. Lega. Dengan cuaca sejuk, dapat minum sup panas. Bila kita berjalan negara orang dan susah nak dapat makanan halal, sekali dapat memang perasaan dia memang syok betul lah. Tanpa ragu-ragu, tanpa was-was. Tak ada cemas. Selesai makan malam, perut pun dah kenyang, Syakirin menuju ke Taman Odori di mana Pesta Yosakoi Soran sedang berlangsung. Setiap tahun, Sapporo akan menyambut kedatangan musim panas dengan sebuah pertandingan tarian antarabangsa yang dikenali sebagai Pesta Yosakoi Soran. Nama Yosakoi merujuk kepada sejenis tarian moden Jepun di mana lebih 300 pasukan dari seluruh Jepun akan datang bertanding. Setiap pasukan terdiri daripada 1,000 orang penari dan boleh mencecah seramai 30,000 orang penari setiap tahun. Tariannya bertenaga, penuh warna-warni dan mempunyai koreografi yang menarik. Syakiri dengar tahun lepas saja jumlah keseluruhan orang yang datang untuk menyaksikan Yosakoi Soran Festival ini ialah seramai 2 juta orang. Syakiri bila dengar macam tak percaya, tapi bila Syakiri datang sendiri, tengok sendiri, baru Syakiri faham. Dan yang sekarang tengah menari adalah dari Taiwan. Orang Malaysia, bila nak masuk?